Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa afdalus wa Ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillahi al-Amin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Amma ba'd Umat Rasulullah yang dikasihi sekalian kita masih lagi bersama dengan seorang sahabat yang daripada 140,000 orang sahabat tuan-tuan 10 yang paling kanan 10 yang paling kanan salah seorangnya Abu Ubaidah bin Al-Jarrah Amir ibn Abdullah ibn Al-Jarrah Al-Fihri Al-Qurashi jadi um, di saat saat awal Islam ketika Nabi di Madinah Al Munawwarah banyak uh, duta dan rombongan daripada kerajaan-kerajaan luar datang pada satu hari datang rombongan daripada Kristian datang bagi tahu jumpa Rasulullah ya Abul Qasim wahai Abul Qasim ya Rasulullah lah itu kunyah Nabi Abul Qasim Wahai al Qasim, hantarkan kepada kami satu orang di kalangan sahabat kamu, orang-orang kanan kamu yang kami akan berpuas hati dengan dengan beliau untuk mengadili kami dalam kes-kes yang berlaku di kalangan kami sama ada harta, pertelingkahan, kes yang melibatkan nyawa, pergaduhan di kalangan kami. Kerana kami sangat percaya kepada orang Islam kerana orang Islam begitu adil. Tuan, tuan keadilan hukuman yang dan kehidupan yang dilalui oleh Rasulullah dan para sahabat ketika itu sehingga sampai ke negara-negara lain yang ada di sekitar itu walaupun negara-negara kecil tetapi sampai penduduk Kristian yang berjumlah 10,000, 15,000 orang nak cari satu orang hakim yang tidak boleh dirasuah qadhi hakim besar yang tak ada siapa boleh rasuah yang yang tak kroni yang tidak uh, melebihkan kawan-kawan kenalan dia nepotism kan susah sehinggalah tertubuhnya Madinah negara Islam yang dibimbing oleh Rasulullah negara-negara sekitar ni mai minta kat Nabi wahai Muhammad Abdul Qasim boleh tak pinjamkan kepada kami seorang daripada sahabat kamu untuk menjadi hakim qadhi di kalangan kami pinjam kan berapa bulan maka dipinjamkan tenaga mahir daripada Madinah maka bila orang Luang Mai minta satu orang yang mahir amanah maka nabi pun bagi tahu petang ni datang saya akan kirimkan bersama kamu semua pada petang ini satu orang yang perkasa lagi amanah bukan saja amanah akhlak baik gagah dalam medan perang. Ha? Kemudian ayat Rasulullah ini beberapa orang sahabat dengar antaranya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni dia tak teringin apa yang manusia puji, dia tak teringin harta manusia, dia tak pernah teringin dengan kedudukan di sisi manusia. Tapi kalau benda tu daripada Allah, daripada Rasulullah Sayyidina Omar bermati-matian akan merebut kedudukan dan pujian itu. Dia mesti nak. Kalau daripada Allah dan Rasul. Sayyidina Omar ni, sebab tu tentang dengar ceramah tentang Sayyidina Omar. Saya ada ada ceramah tentang Sayyidina Omar sebanyak 20 episod. Tentang boleh tengok dalam YouTube. Eh, dalam YouTube pula. Dalam Facebook. Lah. Ha? Ha, dalam Facebook. Uh, ada, ada, ada di sana uh, di Facebook uh, Wadi Anwar official huh? Ha? Sayyidina Umar ni sangat uh, berlumba-lumba dalam kebaikan dan dia tak pernah menunggu orang lain puji. Tapi kalau dia dengar Allah dan Rasulnya, dia akan ketika itu dia akan berebut benda tu. Kata Sayyidina Umar, aku pun datang awal Zuhur ketika itu sebab Nabi nak umum lepas Zuhur satgi, nak hantar satu orang yang bijak, satu orang yang kuat, gagah dan satu orang yang amanah untuk menjadi wakil uh, umat Islam jadi hakim di di, di kampung Kristian uh, di, di jajahan Kristian hmm? maka Nabi pun lepas mayang Zohar Nabi pun uh, memanjang-manjangkan lehernya maksudnya Nabi pun tengok macam lah tengok kan cari Sina Omar dia, tunjuk muka dia lah Sina Omar tunjuk takut Nabi tak nampak kan soft sahabat duduk dalam soft takut Sina Umar pun ke depan sikit uh, ini Sina Omar bukan untuk mendapat apa-apa tuan-tuan. Sayyidina Umar ni dia nak kedudukan di sisi Allah dan Rasulnya. Jadi Nabi pun tengok kanan, tengok kiri, Nabi pun panggil. Aina Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Di mana Abu Ubaidah? Bila Nabi sebut di mana Abu Ubaidah, Sayyidina Umar tahu dah. Hmm, Sayyidina Umar kata, nampaknya Abu Ubaidah memenangi kepribadian ini. Dia kata, hmm. Abu Ubaidah memenangi kepribadian ini. Jadi Cara Nabi sebut, cara Nabi menilai, cara Nabi menganugerahkan sesuatu, cara Nabi berurusan dengan sahabat-sahabat ini maka sahabat tahu kedudukan setiap daripada mereka. Walaupun sahabat tak pernah berlumba untuk maksudnya sahabat tidak pernah berlumba untuk menunjuk-nunjuk ha? tetapi sahabat berlumba untuk mendapatkan redha Allah dan Rasul. Mereka berlumba untuk mendapatkannya, ya mereka berlumba antara satu sama lain untuk, untuk mendapatkan siapa yang paling tinggi mendapatkan redha di sisi Allah dan rasulnya. Dan Abu Ubaidah pun datang jumpa Nabi. Nabi pun kata wahai Abu Ubaidah, pergilah kamu bersama dengan mereka komuniti Kristian ni pergi jadi qadi berlaku pembunuhan, pergaduhan, rebutan harta, pertikaian, masalah keluarga. Masya-Allah, orang bukan Islam, ambil orang Islam. Hmm. Zaman kita orang Islam menghina hukum Islam zaman ini. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Zaman ini orang Islam tak yakin dengan hukum Islam zaman ini. Nah, itu boleh gagah lagi. Hmm. Orang Islam sendiri menghina hukum Islam yang ni wa ni'mal wakil. Entah nak? Okey. Zaman Rasulullah bukan Islam percaya dengan hukum Islam cara penyelesaian Islam dan mereka mengimport hakim dan qadi Islam kerana mereka suka dengan keadilan Islam. Betapa kita teringin untuk hidup pada zaman yang begitu. Insya-Allah satu hari ini. insya-Allah. Kemudian <coughs> uh, sebelum berlaku perang Badar, sebelum berlaku perang Badar kita ke belakang sikit. Perang Badar berlaku tahun 2 Hijrah. <coughs> sebelum berlaku perang Badar, Quraish menghimpunkan kekuatan keuangan penduduk Mekah dan mereka membuat pelaburan untuk dihimpunkan keuntungan itu sebagai persiapan menyerang Madinah Al-Munawarah Quraish. Ini berlaku dan Nabi menyiasat perkara ini. Nabi hantar. Ha, dulu saya pernah sebut kat tuan-tuan, bukan dululah kuliah yang sebelum ni saya pernah sebut kat tuan-tuan, Rasulullah satu orang pemimpin yang hebat. Bukan orang-orang duduk dalam masjid uh, sembahyang baca Quran. Bukan begitu sahaja. Tidak. Ha? Nabi satu orang pemimpin yang, yang cukup hebat. <coughs> Nabi sering menghantar pasukan. Ha? Nabi hantar ke sini untuk mengintip. Nabi hantar ke sini untuk memantau. Nabi hantar ke sini untuk mencari maklumat. Nabi hantar ke sini untuk melihat keadaan. Banyak pasukan yang Nabi hantar. Banyak tentang baca sirah ini kita seolah-olah membaca sirah kita sekarang ni bila membaca kisah sahabat seolah-olah membaca sirah antara pasukan syariah yang dihantar oleh Rasulullah adalah yang diketuai oleh Abdullah Abu Ubaidah bin Jarrah sebelum ni kita tengok syariah yang dihantar oleh Rasulullah yang diketuai oleh Abdullah bin Jahash radhiyallahu anhu sahabat nabi nah kali ni Rasulullah hantar Abu Ubaidah Nabi panggil beberapa orang, Nabi bagi bekalan makan, Nabi bagi bekalan minum, diketuai oleh Abu Ubaidah. Nabi pun bagi tahu kepada mereka, Nabi kata tugas kalian berat, kalian tugas kalian adalah merampas barang dagangan kafilah Quraisy. Kenapa Nabi rampas barang orang? Sebab dua. Yang pertama, dulu Quraisy waktu sahabat-sahabat, ratusan sahabat meninggalkan kota Mekah, rumah mereka, kenderaan mereka, tanaman mereka, harta-harta mereka kesemuanya diambil oleh Quraisy satu. Yang kedua, keuntungan perniagaan ini adalah uh, uh, setelah Nabi kenal pasti, setelah Nabi selidik, ia adalah sebagai persiapan untuk menyerang Madinah Al-Munawarah, maka antara strategi perang yang dibenarkan oleh Islam adalah untuk menggagalkan persiapan itu, maka Nabi pun arah Abu Ubaidah, kamu pergi rampas barang-barang dagangan tersebut. Maka Abu Ubaidah pun pergi, uh, dibekalkan dengan satu kantung uh, buah kurma dan satu bekas air sahaja. Kata Abu Ubaidah, ketika itu makanan untuk kami sehari hanyalah sebiji tamar sahaja. Sebiji tamar sahaja dan kami hanya minum beberapa teguk air sahaja sehari. Aku melihat ra'aituna kata Abu Ubaidah bin Jarrah ra'aituna yauma idzin aku melihat kami ketika itu menghisap buah tamar seperti mana kanak-kanak menghisap gula-gula. Sebab sebiji saja untuk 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 tenaga dan berjimat dan akhirnya mereka berjaya dalam misi yang dihantar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebat Sayyidina Abu Ubaidah bin Jarrah, noh. Tawadhu, rendah diri, tak suka bergaduh dengan orang, orang pemalu, lemah lembut, kan no? tak tak suka berlawan cakap dengan orang. Tapi satu orang yang yang sangat tangkas, garang dan ditakuti dalam medan perang, noh. Kita ni mulut memaki hamun. Ha, ataupun kalau sembang tak pernah duduk di bawah melangit sedia sembang. Orang kata sembang tak pernah jatuh. Ha? ha tapi bila berdepan menikus, ha, ha takut. Ha, Hasbunallah wa ni'mal wakil. Okey. Okey, tuan-tuan sekalian, kemudian pada tahun yang ketiga hijrah berlakulah perang Uhud. Ha, tahun yang ketiga hijrah berlaku perang Uhud. Perang Uhud, uh, musuh Islam 3,000, orang Islam asal 1,000, kemudian tinggal 700. 700 berhadapan dengan 3,000. Orang Islam 700 berhadapan dengan 3,000. Antara yang terlibat dalam perang uh, Uhud ini adalah Abu Bakar, Ziyad ibn Thakan, Umar ibn al Khattab, Abu Ubaidah ibn Jarrah, Uh, Malik ibn Sinan radhiyallahu anhu ni semua nama sahabat tuan-tuan. Uh, dalam perang Uhud Nabi hampir terbunuh dan wafat. Tuan-tuan bayangkan ayat tu sahaja cukup untuk tuan-tuan faham apa yang berlaku dalam perang Uhud. Nah, saya tak mau cerita sampai jadi panjang perang Uhud ni. Ketika babak yang kedua umat Islam kalah dalam perang Uhud, Nabi hampir wafat. Sehingga ada beberapa ketika Nabi hilang daripada medan pertempuran, bukan dikeluarkan, ada tapi Nabi terjatuh di satu tempat yang agak rendah. Darah me mengalir daripada tubuh Nabi daripada atas sehinggalah tapak kaki Nabi sampai bawah. Topi besi dan baju besi yang Nabi pakai pada muka ada dua butang topi besi Nabi terbenam ke dalam pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan Rasulullah pernah bermandikan darah dalam medan peperangan untuk menyebar dan mempertahankan kesucian Islam ini. Sallallahu alaihi wasallam, no? Seorang demi seorang sahabat yang mempertahankan Nabi secara dekat gugur. Setelah Nabi hilang untuk tempoh beberapa minit lah kita kata zaman hari ini. Mungkin dalam setengah jam, 40 minit, 20 minit. Wallahu alam. Waktu tu Nabi tergolek, jatuh. Berdarah atas sampai bawah. Ada beberapa orang sahabat yang saya sebut tadi. Malik ibn Sinan, Ziyad ibn Sakan, Abu Umbaidatu ibnul Jarrah, um Abu Bakar ibn Abi Quhafah Ali ibn Abi Talib uh, Talha Ha Talha sahabat Nabi Ada beberapa orang yang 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 membentengi Nabi Rasulullah. anil jami' dan ketika mana mereka mendapati Nabi telah tersungkur ke bawah tu berlumuran darah mereka mengampu Nabi ya eh, Abu Ubaidah ibnul Jarrah Sayyidina Abu Bakar pun duduk dekat-dekat ni melihat terbenam di pipi Nabi dua topi besi yang Nabi pakai terbenam dalam ni sehingga meluruhkan dua batang gigi Nabi lalu lepas nak tarik tapi tarik takut kasar Sayyidina Abu Bakar pegang besi tu dia nak tarik tapi takut kasar dan Nabi tersakiti kata Abu Ubaidah Ya Abu Bakar, izinkan aku menggigitnya. Kak Abu Ubaidah pun mendekatkan mulut dia ke besi yang tertanam di dalam pipi mulia Rasulullah. Dia pun gigit dengan gigi kacipnya. Lalu dia, dia tarik besi itu sehingga sehingga tercabut gigi kacip Abu Ubaidah bin Jarrah. Nah, berjaya keluar besi yang pertama. Ada satu lagi besi di sebelah pipi lagi Rasulullah. Abu Ubaidah pun gigit Uh, dengan gigi kacip yang kedua sampai terkeluar besi tersebut dan tercabut gigi Abu Ubaidah kata kata Abu Bakar ibn Abi Quhafah beliau adalah manusia rongak yang paling baik keadaannya rongak ni sebab gigi dia tak ada dua tu lah tapi yang paling mulia kata Abu Sayyidina Abu Bakar itu uh, um, tuan, tuan nak tahu kanan betapa kanannya Abu Ubaidah bin Jarrah yang tidak dikenali oleh kita Setinggi itulah Kedudukannya di sisi Rasulullah Dan begitu rapat uh, Mereka ni lah Tiga ha, empat orang ni Rasulullah Abu Bakar Ibn Abi Quhafah Umar Ibn Khattab Abu Ubaidah Ibn Al Jarrah Abdul Rahman Ibn Auf Ni antara yang dekat dengan Nabi SAW <coughs> Kemudian Pada hari Nabi wafat Ni scene seterusnya tuan. Pada hari Nabi wafat ni uh, kita dah dah masuk babak yang terakhir lah dalam kisah Sayyiduna Abu Ubaidah bin Jarrah. Pada hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, uh, kaum Ansar berhimpun di Saqifah Bani Sa'idah untuk melantik seorang pemimpin daripada Ansar. Berita itu diketahui oleh Abu Bakar dan Umar Uh, dan Abu Bakar, Umar dan Abu Ubaidah sebenarnya Tiga orang yang paling kanan ini Tiga orang yang paling kanan ni, Mereka bergegas ke tempat yang bernama Saqifah Bani Sa'idah Bila sampai di sana, mereka pun berbincang tentang perlantikan khalifah selepas Rasulullah Siapa yang akan memegang jawatan khalifatul Rasulillah Pengganti Rasulullah Akhirnya Sayyidina Umar Tentang yang dirahmati Allah Ketika itu Sina Umar pertama sekali dia memegang tangan Abu Ubaidah. Dia kata, wahai Abu Ubaidah, bentangkan tangan kamu untuk aku bayar ah dengan kamu. Sebelum Abu Bakar Sina Umar memegang tangan Abu Bakar ketika itu, Sayyiduna Umar bin Al-Khattab terlebih dahulu ingin melantik Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Sebab apa? Sebab Sina Umar dia tahu kelebihan dua-dua sahabat ni paling tinggi. Dua sahabat yang paling tinggi Abu Bakar dan Abu Ubaidah bin Jarrah yang yang sering dipuji oleh Rasulullah SAW bahkan Nabi sebut aminu hadhil ummah pemegang amanah umat ini Abu Ubaidah. No? Dan banyak lagi pujian lain Rasulullah kepada Abu Ubaidah dan juga begitu juga pujian Rasulullah kepada Sina Abu Bakar sehingga membuatkan Sina Umar nampak uh, nampak Sayyidina Abu Ubaidah. Tapi bila dia sebut kepada Abu Ubaidah untuk Sina Umar bayanglah Abu Ubaidah Abu Mobilah kata tidak wahai Umar. Tidak. Saya tidak akan mendahului lelaki yang dilantik oleh Rasulullah untuk mengimamkan umat Islam ketika Nabi masih hidup. Beliau adalah Abu Bakar. Jadi ini yang kata para sahabat ni bijak, no? para sahabat ni masing-masing bijak, masing-masing tidak mencalonkan diri. Ya, dia bukan jenis yang manusia akhir zaman mencalonkan. Ha, pelik eh, manusia hari ini berlumba-lumba berlumba dan berebut untuk mendapatkan jawatan. Sahabat radhiyallahu anhum sebaliknya. Jadi Abu Ubaidah kata, aku tak akan mendahului lelaki yang dilantik oleh Rasulullah untuk mengimamkan kita. Ketika Nabi masih hidup, beliau adalah Abu Bakar. Waktu itu baru Saidina Umar terus uh, meminta kepada Abu Bakar untuk mendep uh, untuk membentangkan tangannya dan di dan dibai'ah. Masya-Allah. Maksudnya maksudnya hampir menjadi khalifah ketika itu adalah Abu Abu Ubaidah bin Jarrah. Kemudian sampailah Abu Bakar wafat, Sayyidun Abu Ubaidah berada di sisi Sayyidina Abu Bakar sebagai orang kanan menasihati Sayyidina Abu Bakar dalam pemerintahan, membantu pemerintahan masya-Allah. Sampai wafat naik Sayyidina Umar bin Al-Khattab kerana Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar mewasiatkan kepada Sayyidina Omar untuk jadi khalifah. Kemudian uh, Sayyidina Abu Ubaidah masih menjadi orang kanan kepada pemerintahan Islam ketika itu. Sehinggalah beliau dilantik menjadi panglima pertama untuk pembukaan kota Syam. Syam ni Syria lah. Syria, Jordan, Palestine waktu itu. Nah, menghantar pasukan tentera untuk menawan kota Syam dan akhirnya mereka berjaya tawan kota Syam dan berlakulah pada tahun itu tuan-tuan pada tahun itu Syam dilanda dengan wabak wabak seperti covid pada zaman kita hari ini berjangkit penyakit yang berjangkit dan mati penyakit itu berjangkit dan mati dia punya simptom dia sama saya saya pernah baca satu kitab sirah tentang wabak tersebut, sintem dia juga demam, sintem dia tu lebih kurang sama dan dia adalah penyakit berjangkit yang mati. Ketika itu ribuan penduduk syam ketika itu mati, seorang, seorang-seorang. Apabila penyakit itu berjangkit dengan begitu laju, maka mereka mengeluarkan uh, satu keputusan untuk tidak membenarkan orang daripada Syam keluar dan orang luar tak boleh masuk supaya tak berlaku tidak merebaklah uh, jangkitan penyakit tersebut. Kemudian Sayyidina Umar yang berada di Madinah ketika itu, pusat pemerintahan Islam ketika itu di Madinah, teringat dengan Abu Ubaidah, dia pun hantar surat. Surat apa tuan-tuan? surat itu merupakan pengingkaran kali pertama Abu Ubaidah bin Jarrah dengan arahan Amirul Mukminin. Kali pertama dia mengingkari arahan, iaitu surat itu arahan daripada Presiden umat Islam Umar bin Khattab supaya Abu Ubaidah keluar daripada situ supaya dia selamatkan nyawa dia. Amirul Mukminin keluar surat dia pernah Madinah hantar tulis wahai Abu Ubaidah uh, Syam sedang dilanda wabak sekarang ini aku ada satu urusan penting yang memerlukan bantuan kamu. Saya tidak dapat menyelesaikannya tanpa bantuan kamu, kata Sayyidina Umar. Ketika mana perutusan saya ini sampai kepada kamu pada waktu malam, surat ni sampai malam, jangan tunggu subuh kecuali tinggalkan Syam dan datanglah menuju ke Madinah Al-Munawarah. Niat Sayyidina Umar nak arah Sayyidina Abu Ubaidah, satu orang sahabat kanan Rasulullah yang mahal Nabi dah wafat waktu tu sahabat yang sangat penting dalam pentadbiran Islam. Saya nak nak keluarkan orang besar ni. Kan? Bila sampai surat tu, Sayyidina Abu Obaidah pun suruh uh, uh, apa nama ni pegawai dia tulis, ya, jawab surat tu ya Amirul Mukminin. Saya tahu apa tujuan Amirul Mukminin meminta untuk saya keluar segera daripada sini. Wahai Amirul Mukminin, saya salah seorang anggota Islam. Dia dia komander pertama, komander yang nombor satu waktu tu dalam misi tersebut. Ha, tapi tawaduk bahasa sahabat, saya salah seorang anggota tentera Islam. Saya tidak ingin untuk menjaga diri saya daripada bencana yang telah menimpa keseluruhan umat Islam yang lain. Saya tidak akan meninggalkan mereka sehingga Allah menentukan keputusan uh, untuk saya sama ada menyelamatkan saya ataupun Allah menyang, mengambil nyawa saya wahai amirul mukminin ketika mana surat ini sampai kepada kamu gugurkanlah tuntutan kamu terhadap saya izinkanlah saya untuk terus kekal di sini ya amirul mukminin masyaallah nah no? bila sampai surat jawab daripada abu ubaidah bin jarrah saya noumar pun buka ha? air mata dia ber, ber, bercucuran mengalir laju air mata sidina umar sampai teresak-esak bila dia menangis sahabat-sahabat yang dikelilingi tanya ya amirul mukminin uh, atuf ya abu ubaidah apakah abu ubaidah telah pun wafat uh, sayyidina umar kata belum tetapi kematian telah pun menghampirinya ha? sayyidina umar kata kematian telah sangat hampir dengan abu ubaidah wabak tuan-tuan wabak ni bukan zaman kita ni saja noh uh, bukan zaman kita ni sahaja pengosongan masjid bahkan tuan-tuan berlaku sepanjang 1400 tahun ni tuan-tuan berlaku 6 atau 7 kali umat Islam terkena dengan wabak ni no? ada ketika umat Islam mengosongkan masjid selama beberapa tahun kita kita ni bukan pengosongan total masjid nah masih ada lagi boleh pergi masjid sikit-sikit itu pun dah ramai yang melemparkan berbagai perkataan kesat, hilang hormat, hilang kepercayaan dengan para ulama' sebagainya. Ulama' berkulang fatwa, ikut nafsu dan sebagainya. Bukan begitu. Entah, nah? Bahkan serangan seperti COVID ini yang mengosongkan masjid ketika itu di bandar-bandar umat Islam. Bahkan ada yang 3 tahun, 4 tahun masjid dikosongkan kerana berlaku wabak yang seperti ini. Contohnya dan ulama mengeluarkan fatwa yang sama nah ulama ni mengeluarkan fatwa yang yang sama seperti mana para ulama terdahulu sebab tu kita kata jalan jalan ulama ni jelas nah, jalan para ulama sangat jelas hukum yang diambil oleh mereka bukanlah daripada hawa nafsu mereka tetapi berdasarkan Quran dan hadis dan juga panduan daripada apa yang pernah di, di dilakukan oleh para ulama-ulama rabbani yang yang terdahulu jadi Uh, selepas daripada peristiwa tu uh, Abu Ubaidah pun nazak memang dia nazak uh, dia terkena wabak tersebut uh, bersama dengan umat Islam yang lain dan uh, se sebelum nazak tu dia pun berpesan menyampaikan uh, tuan-tuan boleh tengok muka surat 92 buku ni ya saya nak Abu Ubaidah menyampaikan pesanan dia dirikan semayang dia kata jangan lupa zakat puasa Ramadan, bersedekah, tunaikan haji dan umrah. Dan salinglah berpesan dan memberi nasihat kepada pemimpin-pemimpin kalian. Panjang dia nasihat. Wassalamualaikum warahmatullahi Ketika dia nazak tu, dia pun sebut wassalamualaikum warahmatullahi Habis dia bagi nasihat terakhir. Dia pun memandang kepada Sayyiduna Mu'az bin Jabal. Ketika tu dia kata, wahai Mu'az, imamkanlah mereka. No? zaman tu pemimpin tertinggi dialah imam dialah khatib no? uh, Wahai wai muaz imamkanlah mereka kemudian uh, nyawa abu ubaidatul jarrah uh, pun keluar meninggalkan tubuh suci seorang sahabat kanan nabi sallallahu alaihi wasallam yang wafat yang uh, syahid nah uh, disebabkan wabak tadi uh, wabak taun ketika tu Jadi, رضي الله عن الصحابة كلهم أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته